Buah mahkota dewa. Pasti ramai yang pernah mendengar nama buah berkenaan yang kerap dikaitkan dengan produk kesihatan dan kecantikan. Namun, ramai yang tidak pernah melihat buah tersebut secara live. Sebenarnya, namanya yang cantik itu sangat bersesuaian dengan bentuk dan warnanya yang kemerah-merahan. Pokoknya pula rendang dan mudah ditanam di pinggir kediaman. Dari segi saintifiknya, buah berkenaan dikenali sebagai Phaleria macrocarpa atau Simalakama, Melayu, Sumatera, dan Makuto dewa Jawa. Tanaman ini berasal dari Papua New Guinea dan sudah terkenal dengan khasiat dalam mencegah dan membantu proses penyembuhan pelbagai penyakit seperti tekanan darah tinggi. Meningkatkan vitalitas bagi penderita diabetes, kanser, gout, liver, alergi, ginjal dan jantung.